dan semua kita berdoa. Tujuan Parti Maju Sabah bertanding di kawasan Moyo pada pilihan mendatang. Dan bagi kawasan Pinampang, Palembang, kerana pihak pangkatan, pihak pembangkang nak menerajui Putrajaya, kita bila-bila masa boleh menyokong Parti Pikia sebagai calon di Pinampang. Baik, kemudian ahli parti kepada Ketua CLC Moyok, Encik Alexis. Okay, this is the comments another step in the study. The junior autonomy to that. Okay. Nah, masuk ni kampung. This is the road. So bad. Our EGM.